jawab pula. Alif? Masuk. Duduk. Ni tengah main chess dengan Alif ni. Kaktus boleh main chess ke? Awak ni merepek ke apa? Kaktus mana boleh main chess? Ni Cik Izan tengah main chess dengan kaktus. Ni. Kali ni apa pula soalan awak? Awak boleh tanya saya apa saja. Sebab saya dah kerja kat sini selama 50 tahun. Saya tahu. Kenapa pula 50 tahun? Ion baru aja nak masuk tahun yang ke-37. Awak ni merepek apa? Ion ni sebaya dengan saya. Cik Izan umur 37 tahun. Saya nak tanya Cik Izlan, HQ, dia ada balas tak surat saya nak pindah balik ke HQ sebagai CTO? Macam mana HQ nak balas? Sebab saya pun belum hantar lagi. Habis tu, Cik Izlan rancang nak hantar surat tu bila? Sebab saya dah memang betul-betul tak boleh kerja dekat sini. Saya nak jadi gila dekat sini, Cik Izlan. Saya ada buat penambahan untuk SOP. Jika anda adalah suami isteri yang datang untuk membeli belah, pastikan anda bawa sijil perkahwinan anda. Saya ada idea baru yang boleh buatkan pelanggan pilih lagu yang diorang suka time diorang shopping tau. Saya telah cipta penutup muka COVID-19 yang tutup mata sekali. Mimpi ngeri saya kat sini. Saya faham. Tak apa. Saya akan pastikan surat tu akan sampai ke HQ. Tetapi saya kena tunggu HQ hantar alamat dulu. Barulah saya boleh hantar surat. Hah? Alif, macam inilah. Sementara nak tunggu HQ hantar alamat pada saya, saya ada satu tugasan baru untuk awak. Ni, kita punya regular customer seorang ni kena kacau dengan stalker. Jadi, saya nak awak bantu dia. Stalker? Siti, Alif akan bantu Siti. Siti! Tengah saya. Saya masa belajar dulu, saya selalu makan kat warung Kak Siti. Masa tu ada program makanan percuma untuk pelajar-pelajar yang miskin. Ingat saya tak? Awak! Lainnya! Dulu tembam-tembam, cabi, pipi tu montel-montel. Lepas tu tocang! Dulu ada tocang ni. Sekarang ni dah sigak lain. Handsomenya. Student lain duduk masa tu, orang lain. Betul tak ingat kan? Tak ingat kan? Kalau bukan tocang dua, tak ingatlah. Mungkin orang lain kot. Silap. Barang-barang Tok Yen memang semua fresh. Tu sekali barang-barang kita ambil daripada kawasan itu. Kenapa? Tu kenal dia 3 hari lepas masa tengah shopping kat sini. Mak, tak ada pun mak. Tomato warna merah. Dekat Ion ni semua warna hijau. Ni adalah kuning-kuning sikit ni mak. Macam mana ni mak? Tak ada pun mak. Ni. Mak awak cari yang merah tu tomato. Hijau ni timun. Ya. Yang ni. Sejak daripada hari tu, dia asyik tunggu saya dekat luar supermarket je. Lepas tu banyak kali dia ajak saya keluar. Berkali-kali. Tapi itulah dia saya minta tolong kat Encik Izlan. Jangan risau Siti. Saya akan settlekan bandarlah ni, okey? Terima kasih ya, Mak. Saya nak kena pergi restoran. Nanti kalau ada berita baik bagi tahu eh. So, apa cadangan kau nak selesaikan masalah ni? Okey, senang je. Saya akan bagi tahu dia yang dia demam. Lepas tu temperature suhu dia sangat tinggi. Dan saya akan halang dia masuk ke supermarket ni. Ish, mana boleh macam ni? Apa-apa pun, dia ni masih pelanggan kita. Awak ada cadangan lain ke? Biar saya demo cara yang betul. The Sungai Buluwei. Boleh tahan tak, Kiong? Berkesan ni. Kiong tengah buat apa ni? Tengah offer massage ke? Dah berjaya? Berjaya. Berjaya? Berjaya? Tak. Habis tu yang kita nampak... kau tunjuk parut kau tadi tak takut ke? Dia tu pakai bedah. Dia tahu parut ai pasal operation usus buntu. Dia dah siap tawar ai satu free operation. Kat hospital keluarga dia. Kak Tomato.
hopefully dapat jumpa you lagi hari ini. Tomato tu mesti istimewa kan? Oh hai. Nama saya Tometani Nisa. Oh Nisa. Nama saya Nisa. Nama you? Saya Aziz, Dr. Aziz. Dr. Aziz. So betul lah macam yang diorang cakap tu, you pakai bedah. Diorang? Siapa diorang tu? Tak ada siapa-siapa. Saya ni macam cepat merapu bila terjumpa lelaki yang handsome, berjaya macam doktor ni. Tak adalah, saya biasa je sebenarnya. Tak ada apa-apa. Macam ni biasa? Ramai lagi hebat daripada saya sebenarnya. Ada apa-apa lagi yang boleh saya bantu? Itulah, saya sebenarnya nak cari biskut juga ni dengan tomato. Tahu tak kat mana? Jom, saya tunjukkan. Okey, thank you. Kat sini ada juga tomato kering. So, dia takkan ganggu saya lagi? Macam tu je? Ya. Saya rasa lepas dia jumpa dengan saya, itulah kebaran kalian yang paling besar sekali. Kalau macam tu, terima kasih banyak. Sorry sebab susahkan korang. Itu semua idea Alif. Alif yang suruh I mengurat Dr. Aziz tu. Oh. Thank you, Alif. Siti sedih ke? Teringat kat Dr. Timun tu kan? Saya tak sedih, cuma kecewa. Memang betul saya tak ada perasaan dekat dia, saya tak suka pun dengan dia. Cumanya saya mengharap ada lelaki macam dia yang boleh sukakan saya macam dia sukakan tomato ni. Cumanya saya tak tahu sama ada sekarang ni ada ke lelaki yang boleh cintakan saya macam dia. Hai Kak Tomato, terjumpa lagi. Boleh saya? Tak, sekejap. Sorry. Okey, first saya kena minta maaf dulu dengan awak. Sebabnya saya dah libatkan orang lain untuk bagi tahu dekat awak. Please lah. Stop daripada stok saya. Okey, macam ni. Actually, kepala saya sebelum ni memang tak lurus. Saya just datang sini nak minta maaf dengan awak. Yang saya nak tahu, actually tomato ni, apa yang biasa untuk masak? Ada resipi apa tak? Tomato. Resipi tomato? Ni. Senang je. Dekat sini ada QR code. Nanti awak guna phone, awak scan. Lepas tu dia akan keluar section My Aeon to go. Nanti awak boleh pilih apa-apa je resepi secara percuma je. Senang je kalau nak masak. Guna ni. Oh, pakai apps Aeon to go saja. Yes. I see. Senang eh? Right. Saya akan cuba nanti, okey. Saya minta maaf sekali lagi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.